Hello guys, kita bertemu lagi dekat video aku. So hari ni aku nak buat video tentang new system yang baru update baru-baru ni. Dekat dalam video ni aku nak cakap new system ni lebih bagus daripada apa yang korang sangkakan. Dekat new system ni gameplay akan berubah, dan kelajuan player tu akan berubah, macam lebih laju daripada apa yang daripada sistem yang lama. Dan ball control jadi lebih baik. Dan satu aku nak kata yang benda yang paling susah kita nak buat adalah curve shot. Bila korang tekan ZD, dia akan lebih bagus, macam full engine sebelum ni, bukan macam old system. Nanti aku akan try, aku akan cuba tunjukkan korang ZD punya shoot. So korang boleh tengok macam mana perbezaan dia lebih jauh. Cuma bila kita long ball dia agak kurang bagus, sebab GM dah ubah semua gameplay kita. So kita kena cari gameplay yang baru untuk lebih sesuai. So korang kena pandai kawal, sebab sekarang ni ramai player yang laju, dan GM dah tingkatkan kelajuan player. So korang kena ubah gameplay korang. Okay, banyak lagi sebenarnya aku nak cakap tentang new system ni. Lagi-lagi tentang benda yang kita tak suka. Contohnya macam stamina player akan lebih cepat sembuh. And then referee akan bagi fall, tapi tak selalu. Yang macam korang tengok sebelum ni, memang banyak dia bagi fall. So sekarang dia dah ubah sikit, lebih kurang peluang untuk pemain berlanggar dengan referee. Masa akan tamat dengan kurang ketat. Contohnya macam bila 90 minit tu, dia tak terus habis macam yang selalu kita tengok. Bila kita nak attack je, mesti habis. Okay, kat sini aku nak cakap GM dah kurangkan kesalahan shoot passing kita. So memang sikit lah kesalahan yang kita akan buat bila main game. Dan new engine ni, new system ni, dia bergantung pada strategi korang. Macam mana korang letak, macam mana korang main, dia bergantung kepada strategi. Okay, kat sini aku nak cakap yang bila korang buat lock shot, memang tepat dekat play yang korang nak. So korang tak payah risau untuk main shot pass. Korang boleh je main terus untuk ke lock shot. Korang boleh try. Lagi satu, diving header dikurangkan. Okay, sekarang ni dekat dalam gameplay aku yang aku nampak defend kita akan jadi sedikit lemah, sebab GM dah tukar work rate untuk defend goalkeeper. So aku pun sedikit confused sekarang, sebab defend aku macam lemah dan aku tak tahu nak kawal macam mana. Tapi striker memang okay. Okay, aku rasa tu je lah review pasal new system hari ni. So jangan lupa like dan subscribe channel aku. Kalau korang nak tahu lebih lanjut, korang boleh
subscribe untuk video yang selanjutnya. Aku akan buat review tentang player seperti Rebel, akan main Breaks EC, game Rodriguez, korang boleh tahu. Dan jangan lupa komen untuk suggest kat aku apa-apa player yang korang nak, dan aku akan buat upgrade. Taklah besar mana, tak ada value dia pun tak ada banyak. So have fun, have an idea.